ini saya sangat berbesar hati kerana dengan izin Allah saya dapat berjumpa dengan rakan saya sama dari rakan kelab Jatuh Perdana yang baru dari Lama. Dan saya pasti bahawa tuan-tuan tidak boleh menega apakah tajuk ucapan saya pada malam ini. Betul tak tuan-tuan? Betul. Ucapan saya pada malam ini adalah memek muka boleh menguasai ucapan kita. Sebab saya masih teringat masa saya belajar dulu satu subjek pembelajaran saya yang bertajuk bagaimana ingin menjadi seorang juru perunding yang bijak. Dan salah seorang mentor kita adalah salah seorang pegawai daripada Pejabat Bukit Aman, bahagian Risik, yang menyatakan bahawa memek muka adalah mempengaruhi 99% daripada bahasa tubuh. Maksudnya tuan-tuan, kenapa tidak tangan? Kenapa tidak kaki? Kenapa tidak perut? Cuba tuan-tuan bayangkan, kita sebagai manusia, dari segi apapun perlakuan orang berada di depan kita, sama ada suami kita, isteri kita, anak kita, kita akan melihat wajah dia. Betul tak tuan-tuan? Dan disitulah pakar forensik ini telah mendefinisikan memek muka memegang peranan 99%, di mana kita bertertipu dengan keadaan wajah seseorang dan kita tidak boleh mengagak atau menilai apakah tindakan yang akan dilakukan. Walaupun memek mukanya menunjukkan sesuatu yang begitu sedih, tetapi di sebaliknya betul tuan-tuan kan? Jadi di situ ingin saya maklumkan bahawa dikata tuan sebagai seorang suami, mainkanlah peranan memek muka itu untuk memujuk isteri tuan-tuan. Bagaimana untuk memujuk isteri tuan-tuan? Mudah tuan-tuan sebenarnya. Kita boleh memainkan memek muka kita untuk membayangkan bahawa kecintaan di hati kita sepenuhnya kepada isteri kita. Sebegitu juga jika kita sebagai seorang ayah, bagaimana kita boleh mempengaruhi anak kita supaya mendengar nasihat kita tanpa mencentik pun sedikit anak-anak kita. Sebagai contoh tuan-tuan, anak saya, semasa dia anak saya berumur 17 tahun selepas sekolah, dia ingin memiliki sebuah motosikal. Bagi saya itu satu yang menggerunkan saya, sebab kita tahu bahawa kadar kemalangan yang tinggi sekali pada penunggang motosikal. Apa langkah yang saya ambil tuan-tuan? Saya bawa anak saya ke kedai motosikal. Pilihlah saya kata. Pilihlah mana yang kamu nak. Dia tunjuklah TZM 150. Saya pun balik bagilah deposit 500 dekat Tokyo, China. Selepas tu dia akan uruskan pinjaman dan segalanya. Saya kata lepas ni telefon. Balik saya daripada rumah, saya call balik China tu, saya kata cancel. Berapa kena potong? Dia kata 400 yang dia bagi. Okey. Dia telefon isteri saya, beritahu, kata pinjaman tidak diluluskan. Dan tauke saya itu telah menelpon isteri saya dan memberitahu bahawa pinjaman tidak diluluskan. Anak saya pun dengan kena sungguh dan pasrah dalam keadaan tersebut, dia menerima hakikat bahawa permohonan pinjaman tidak diluluskan. Faham tuan-tuan? Jadi sehingga sekarang anak saya tidak memiliki musikal walaupun dia berlesen. Dan apa langkah saya akan ambil selepas itu adalah membelikan anak saya sebuah kereta kancil yang begitu murah untuk dia gunakan untuk kegunaan ke kolej. Jadi ini adalah salah satu, bila dalam keadaan memek muka, anak saya tengok saya kata, "Abah jangan risau, Abah akan bantu kamu." Kan? Bila dia melihat kesungguhan saya ingin membantu dia, dan dia tidak akan dia tidak akan syak wasangka apakah rancangan yang saya telah buat, dan isteri saya pun tidak tahu itu adalah rancangan saya. Sebab kalau saya beritahu isteri saya, dia akan tahu saya akan membuat yang begitu untuk dia juga. Lakukan sama. Kan? Jadi ini adalah kuasa ataupun pengaruh memek muka yang boleh kita gunakan dalam pelbagai kata sekalipun. Di mana untuk tuan-tuan, sebenarnya kan kita boleh membaca gerak-geri seseorang. Subjek itu adalah subjek yang betul-betul spesifik yang kita boleh belajar dan orang boleh kuasai.
kita boleh tahu apakah tindakan ataupun perbuatan seseorang dengan gaya muka dengan pergerakan masa tubuhnya. Kita boleh belajar tuan-tuan kan. Jadi dalam sajid tersebut memang telah menyatakan bahawa mimik muka memainkan peranan yang amat-amat tinggi yang boleh mempengaruhi tindakan seorang. Berlainan, dia boleh berlainan 100% daripada apa yang ditunjukkan di depan kita semua. Kan? Tetapi kalau kita gunakan ini sebagai sesuatu yang baik untuk kebaikan, insyaAllah kita boleh belajar dan kita boleh kuasai. Tuan-tuan bolehlah layari di laman Sawang dan carilah maklumat berkenaan dengan mimik muka dan bagaimana kita menguasai ini. Jadi di sini untuk maklumat tuan-tuan bahawa mimik muka juga kita boleh gunakan untuk memikat wanita seperti yang abang kita telah nyatakan tadi. Selain kita boleh menguasai pergerakan kita, mimik muka juga mempunyai peranan yang tinggi. Contohnya kalau isteri kita ataupun kekasih kita merajuk, kan, kita boleh gunakan mimik muka kita untuk menyatakan kesungguhan, keprihatinan. Bagaimana untuk kita tunjukkan untuk memainkan perasaan mereka supaya mereka mempercayai kita. Tetapi kena ingat, kita kena gunakan itu untuk tujuan kebaikan, bukan penipuan. Di sini saya nyatakan untuk kebaikan. Jadi jika tuan-tuan untuk gunakan benda lain, boleh PM saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.